sejahtera dan selamat jumpa kembali dalam video tutorial hari ini. Saya akan mengajar bagaimana cikgu nak menghasilkan permainan interaktif seperti mana yang cikgu nampak tadi, iaitu permainan Jeopardy di dalam bilik darjah menggunakan PowerPoint sahaja. Jadi memang caranya sangat senang dan ia menarik sebab murid dalam kelas boleh main dengan permainan yang telah direka oleh cikgu menggunakan PowerPoint. Permainan Jeopardy adalah merupakan salah satu permainan yang terkenal di Amerika Syarikat, di mana saya telah menggunakan kaedah permainan ini di dalam bilik darjah saya. Kaedah permainan Jeopardy dapat meningkatkan motivasi murid saya untuk belajar. Ia dapat membantu murid untuk mengulang kaji semula kemahiran yang telah dibelajar. Murid saya suka dengan permainan Jeopardy yang telah saya buat di dalam kelas semasa mata pelajaran matematik. Jom kita akan lihat bagaimana permainan Jeopardy ini dapat dihasilkan menggunakan Microsoft PowerPoint. Cikgu akan nampak di sini di mana saya telah menyediakan intro untuk permainan Jeopardy dengan menggunakan ClipArt GIF. Dan cikgu akan nampak di sini saya telah membina template Jeopardy yang melibatkan barisan dan jalur. Di sini cikgu akan nampak setiap soalan ni telah disusun dalam kategori bernilai 100 sehingga 300 dan mempunyai kategori yang tidak sama warna. Soalan yang bernilai 100 biasanya soalan yang senang dan ia akan bergerak kepada soalan yang bernilai 300 di mana soalan ini akan lebih sukar. Setiap butang yang bernilai ini telah di-hyperlink kepada soalan yang telah disediakan seperti di bawah. Jadi cikgu akan nampak di sini ada soalan bernilai 100, 200, 300. Dan jawapannya telah dihyperlinkkan kepada salah atau betul ya. Okey, jadi di sini saya akan menunjukkan bagaimana cikgu dapat membinakan template Jeopardy. Okey, ini adalah template Jeopardy mengikut barisan. Okey, jadi cikgu boleh tekan pada insert shape dan cikgu boleh ambil shape yang bentuk segi empat tepat. Cikgu boleh tekan edit text. Okey, apabila dah siap, cikgu boleh start bina untuk soalan yang bernilai RM100. Saya bina contoh soalan. Okey, lepas tu kita akan masukkan jawapan. Setelah siap, cikgu boleh hyperlinkkan bentuk nilai 100 kepada soalannya. Okey, saya akan klik pada bentuk ni dan saya akan klik pada insert. Cikgu tekan pada action dan cikgu klik pada hyperlink tu. Okey, kita nampak yang soalan bernilai 100 adalah slide nombor 3. Cikgu boleh pilih slide nombor 3. Dan di sini saya akan masukkan sound cache. Okey, dan saya klik okey. Dan saya akan buat testing menggunakan slideshow. Okey, jadi kita nampak dia dah masuk ke sini tapi kita belum buat setting kepada jawapan. Okey, kita akan masuk untuk setting jawapan. Contohnya yang ini 5 tambah 12 yang betul adalah jawapan 17. Jadi apabila murid klik pada 17, murid akan datang ke satu slide lagi untuk memberi balasan betul. Okey, kita tambahkan new slide dan saya insertkan image GIF yang telah saya download. Okey, jadi ini image GIF dan saya tambahkan tulisan. Kita akan tambah lagi satu slide baru untuk yang salah. Setelah cikgu dah buat dua slide ni siap, cikgu boleh setkan jawapan kepada slide yang tadi. Okey, contoh ni 5 tambah 12, 17 adalah betul. Cikgu klik pada bentuk ni dan cikgu tekan insert, cikgu tekan action. Dan ini kita set pada hyperlink untuk betul, iaitu slide nombor 7. Dan kita bagi dia play sound. Applause, iaitu tepuk tangan. Dan 19 adalah salah, kita tekan action.
hyperlink kepada 8. Dan kita bagi dia suara adalah bom ataupun explosion. Kita boleh bagi dia explosion. Okey, tekan OK. Jadi cikgu cuba sekali lagi. Okey, tapi kita tak set lagi satu button untuk balik ke home ya. Jadi kita kena set lagi satu button. Kita set hyperlink kepada muka surat slide nombor 2 ya. Itu yang akan balik kepada template Jeopardy. Dan yang ini pun sama. Okey, kita cuba lagi sekali lagi. Okey, nampaknya kita dah berjaya. Jadi kita boleh tambah lagi soalan untuk kategori yang warna hijau. Kita dah siap buat soalan. Okey, untuk seterusnya, cikgu perlu hyperlinkkan shape ini kepada soalannya. Contohnya ini adalah hijau adalah untuk soalan keempat. Jadi saya tekan pada insert, action dan saya hyperlink kepada slide nombor 4. Dan saya klik pada play sound cash register. Okey, jadi kita akan test. Okey, untuk merah. Ungu. Okey, untuk ungu. Okey, tapi kita nampak apabila murid tu jawab soalan yang berwarna ungu, patutnya yang warna ungu ni telah hilang. Tinggalkan 3 soalan ni. Jadi kita nak buat setting untuk yang last kali ialah trigger ya. Kita balik kepada normal. Dan untuk set kepada trigger, cikgu perlu tekan balik kepada shape ni dan cikgu perlu tambah animation. Add animation dan cikgu pilih untuk exit disappear. Okey, setelah cikgu tambah untuk disappear, cikgu kena tambah untuk trigger ya. Kita nampak shape yang warna biru ni ada round rectangle 12. Cikgu klik pada trigger, on click off 12. Maksudnya selepas cikgu klik pada shape biru, dia akan hilang shape biru ya. Okey, sama untuk shape yang berwarna hijau. Add animation, disappear dan trigger. Kita nampak inilah rectangle 14. Jadi on click off rectangle 14. Okay, setelah kita dah siap, kita boleh cuba. Kita jawab yang untuk yang biru. Okay, biru nampak betul. Okey, kita balik ke sini, kita nampak biru dah hilang. Maksudnya kita dah jawab untuk biru dan biru tidak ada lagi di sini. Okey, kita cuba pula yang untuk merah. Okey, ke merah. Balik ke home, kita nampak merah dah hilang. Jawab pula untuk yang ungu. Ungu. Jawapan. Okey, kita nampak ungu dah hilang. Jadi memang berjayalah trigger ini. Okey, jadi kita dah siap buat untuk permainan classroom Jeopardy. Jadi harap cikgu suka dengan permainan interaktif menggunakan PowerPoint. Kita akan berjumpa lagi pada tutorial yang akan datang. Bye.